harus nafas, buang nafas lagi. Buka mata, buang nafasnya. Tarik nafas, buang nafasnya. Pelan, tarik nafas pelan, buang nafasnya juga pelan. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas, tangannya geser ke atas. Tarik nafas, tangan dua ya Bunda. Saya satunya pegang mix. Buang nafas, buang nafas. Satukan jari tengah. Dua. Tarik nafas lagi. Buang nafas, tarik nafas lagi. Tarik nafas lagi. Bisa nempel kaki ya. Tarik nafas. Indah Susi kenapa terlambat? Ayo. Tangan kanan ke hidung. Sirkulasi ya. Yang kanan belum. Buang nafas. Balik nafas lagi. Buang lagi. Nafas. Iya. Nafas. Sekarang tangannya. Tangan tadi. Tarik nafasnya pelan, buang nafasnya seperti. Di atas buka tangannya. Keluar ya. Tangannya di atas. Tarik nafas. Kurang keras. Jangan takut gendang telinga kita terasa tertarik sakit, itu bagus ya, semakin bagus karena apa? Sirkulasi oksigen mendongkrak agar lancar. Tarik nafas. Keluar. Tarik nafas.
Usahakan perut menempel. Buang nafas. Tarik nafas, buang nafas. Lepas tiangnya. Tiangnya langsung. Tarik nafas. Tarik nafas lagi. Buang nafas. Tarik nafas lagi. Buang nafas. Oh, turunkan yang kiri. Yang kanan. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Los. Kembali. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Los. Lemah hati. Tarik nafas ke kanan. Jadi saat tarik nafas jangan sandar ini salah. Tetap hanya geser bahu. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Ah, namanya jongkok tuh Bunda Eva. Ayo lurus. Hanya yang digeser bahu, pinggang, bahu ya. Tarik nafas. Tetap. Sekarang tetap posisinya seperti ini. Tetap ya. Perhatikan turun. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tahan. Tarik nafas, buang nafasnya tetap. Gimana bahunya?
buat Mbak Ulis. Semoga sehat selalu. Amin. Lancar semua. Amin. Amin. Sisa usianya senantiasa diberkahi sama Allah. Amin. Bahagianya di dunia wal akhirah. Amin. Disayangi suami, disayangi keluarga dan menyayangi semuanya. Amin. Ketemu lagi di tahun-tahun mendatang dalam kondisi semakin baik. Lebih baik lagi. Amin. Happy birthday. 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 Sekali lagi, selamat ulang tahun Mbak Ulis. Selamat ulang tahun Mbak Ulis. Mbak Ulis mana? Mbak Ulis. Mbak Ulis. Bahagia selalu sama keluarga. Sehat terus ya. Selamat ulang tahun. Terima kasih doanya semua saudaraku.